Wih, apa ni? Timpak lah. Okey, masuk. Rekan ke tu? Mana ni? Apa aku buat ni? Apa aku buat ni? Cars, don't let it go wasted. Stop the enemy from planting the C4. Apa benda ni? Siapa dia buat ni? Panjang. Kena panjang. Kena pergi. Apa jadi dia dari sini? Nak bawa ni, bawa bit. Apa? Bisa dia. Soldiers, to victory! Cover the bomber! Baju tak cukup, alah. C4 bawa lah. Banyak buat gila kan? C4 tu! Alah, ambil bawa. Lah. Kau kan tugas kau pelan C4. Woh. Depan spam ni, depan spam. Aku rekod ni nak untuk itu. Okay. Oh, lag! Okay, spam lah. Dia boleh. Ada hack eh? Untuk I love you. Bukan ni. I dengan you. Bukan apa, I kenal lah. Bukan tu. Ha, bawah sekali. Team kita ni, dia hack tu. Aku kenal dia tadi. Dia masuk. Alah! Sialah kalau baju tak ada ni. Dia bodoh. Api. Weh, baju tak ada susah lah nak rush. Belilah. Ha? Tak. Terboleh ke kot? Tapi cu polis pun kan nampak lah. Tak tahu grafik macam mana entah. Haa, ninja hantu. Apa nama entah? Ya, aku. Weh, dia pun tak ambil. Well done. Dia pun tak ambil. Semua lag. Attention. Protect your respective point A or point B. Bukan. Huh?
Opportunities are scarce. Don't let it go wasted. Hold your breath when the enemy is near. Manani. The troops had successfully pressed forward. Hola. Aku repair. Dah aku situ. The troops had successfully pressed forward. Opportunities are scarce. Don't let it go wasted. Attention! Protect your respective point A or point B. Tak nampak dia. Dia on plan ba. Dia jaga rasbih. Jaga rasbih. Buka pintu bih ada tu. Ada dua orang tadi. Defuse. Apa mana bodoh? Come on. Opportunities are scarce. Don't let it go wasted. Hold your breath when the enemy is near. Ha ha!
Eh, ada satu lagi lah. Ada satu lagi, ada satu lagi. Dalam bila. Tak ada nampak tau. Mana dah, mana dah. Kita dapat eh. Jangan masuk itu, eh. Katak ni, bagi dia sakit. Stop the enemy from planting the C4. Alah, bodoh lah. Depan tu ada dua orang, depan ni, depan ni. Tak kotak ah. Tak kotak ni telur fish. Me. Ni bodoh. Dah. Ambil lu. Kau ni tak tahu elo. Opportunities are scarce. Huh? Cover the bomber. But. Depan, depan ni, depan, depan pintu mid, ada satu spawn. Oh, jatuh tau bang! Anjir lah! Bang, api hamil api sekarang bang, Hello? Baru di sini, api! Kakak mana? Bodoh! Ada nyawa tak naik, bang! Di belakang kau ada, wey! Nampak dia nyawa tak naik! Tak tahu! Tadi 36 situ lah! Burik dah no! Han tak dance! Ada tak dance! Haa, dia celur lah! It's not fair. Again. Attention, we must protect your respective point A or point B. Cover aku, aku nak pergi lah. Cover. Okay, that's it.
sana. Arriba, dale. Maybe we should have been more daring.